tiga benda tu nanti dia akan bergabung jadi satu combo. Kau akan belajar ke tajuk yang nombor 4. Aman. Ini ada lebih kurang. Ini ada apa? Outputting kan? Ni, tambah lagi 10. Sekarang ni kau nak apa tu, Bud? Perlu ke kau nak letak cuma? Kan nanti tersangkut. Sampai bawah 20. Alamak, pamping lah 20. What the story, Ian? Tak boleh nyanyi ke? Kau mengelak. Mengelak tu kata orang. Lah, bukan mengelak tu. Tu macam minta. Yang boleh. Hei. Tak ada apa. Dah, berapa? Dah berapa menang lah, Abang? Dah? Ya. Oh, berapa minit aku kejar kau ni? Ya, dah. Gerak tu. Gerak tu? Gerak tu, berapa roja lah. Ya? Gerak tu, berapa sepuluh lah. Tak cik lah, Abang yang tipu. Mana tipu? Dia tak tipu, Abang tak cik. Alah, tu cuma itu. Tu nak tengok kau fokus ke tak? Okey. Ha. Eh, kau buat apa tu? Pasal ni. Apa sekejap bagi kau sampai setengah lah. Sekejap berjalan, pakai helmet, pengkut. 20 tu, Rek. Langsam terus. 11. 12. 13. 14. 16. 20. Kalau kau kalah, 10. Kalau Alex kalah, 50. Tu. Macam tadi. Hak yang not tu, sama. Tiba-tiba hak yang ni dia jadi. Yang tak ada orang sambutan lah. Ini kita akan masuk pelajaran yang kelima. Rope-to-rope, scrapper. Pergi dari tali ni, pergi ke tali ni. Atas tugasan apa, tu nanti kalau kau tak menggunakan. Mana cincin tali banyak ni. Biasa kerja-kerja rope transfer ni, dia akan buat macam rocket, silikon. Jadi kita tak nak turun 2-3 kali, kita akan buat rope transfer. Tengok tali ni betul-betul. Supaya kau bila lepaskan tali ni, tali ni tak tersangkut ke badan kau. Faham? Satu. Confine.
berapa poin? 3 poin. Satu lagi eh. Untuk dekat. Okay. Roll. Dah masuk. 4. Ada berapa poin? 4. Sekarang ni kita ada 4 poin, faham? 6. Please stay atas. Okay, tengok betul-betul. Bawa ke sini. Klik. Bagi kedudukan kau ni, dari antara tali ni, nak pergi ke tali sebelah ni, sama-sama tengah. Bentuk P. Ya, yeah, bentuk P. Awak? Faham. Sama tengah? Baik. Ni. Tarik sikit kan? Balas muka. Tu. Ni. Release. Faham? Faham. Kita tarik lagi. Bawa-bawa muka. Tu. Release. Sehingga kau dah duduk dalam kedudukan talian kat sebelah ni. Ini adalah cara yang selamat. Kau release lagi ni. Sehingga betul-betul kau dah duduk. Okey, bekok. Warna kau dah dalam kedudukan tali sebelah. Jelas? Jelas. Sebelum buka ni, tarik ini dulu. Sekarang kau ada berapa poin? 4. 3. Ha? 3. 4. 4. 1, 2, 3, 4. Buka ini. Ingat, saya nak buka dia. Cekuk. Tak nak bagi kau jatuh. Kau nak lepaskan tali ni. Sebab tinggi orang tak nampak. Ada giga kat bawah. Wuh! Tadi. Lepas. Tutup kat sini. Faham? Faham tak? Faham. Bawah ni dah boleh buka. Ada berapa poin? 3. 3. 3. And. Ni buka. Wuh! Tali. Jelas? Jelas. Sekarang saya dah ada dekat kedudukan mana? Tali. Tali yang di sebelah, faham? Okay? Over. Kau skipping. Turun. Macam biasa. Jelas kau tak bawah. Masih? Satu. Satu. Jelas? Jelas. Boleh buat? Boleh. Dua orang buat dulu. Banyak kan ni hujan. Tali. Tidak kan. Mana tali tu tak jatuh. Gilis lagi. Haa. Lagi dah kena. Oh, kau boleh dah insis dua-dua tali tu dah dekat dah masuk oh buka ini.
tak? Tu backup kau ni selalu kenapa tak buka? Ni nak, yang ni not yang abang buat tu. Ni apa yang saya buat. Asal kau buat awal? Sebab tengah race dengan Alec. Tengah race dengan Alec. Aku tak suruh race. Aku suruh kau buat sambil tu sambil boleh belajar. Tak kira lambat ke slow ke, sama je. Jadi betul-betul kau buat. Puluh lah, tengok. Oh, kau boleh race. Ah, sekali lah, Alec. Oi, kau ni racun. Tok pasal ready dulu. Ni lah, Wira. Wira dengan setia lama. Kau nak sikit. Kau buat sebut apa gelap pula. Kau nak buat dia tu. Siapa? Luang. Mas tak payah pakai mas. Tak payah nak buat kerja. Kau ingin cungap. Buka. Ada nak tengok. Oh, kita nak buang. Sini lah. Kau. Silap mana. Kau nak baju kan?